Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani memutuskan pemberian lesen laut dalam kepada nelayan Zon A dan Zon B untuk menangkap hasil laut di Zon C. Kebenaran itu dalam usaha meningkatkan pengeluaran tangkapan mari negara sekaligus mengurangkan kebergantungan import. Menteri Sim Zi Xin memberitahu pengusaha-pengusaha juga akan digalakkan menceburi bidang akuakultur dalam usaha melaksanakan projek ternakan ikan. Untuk bagaimana kita boleh mengurangkan adalah kita akan meneruskan beberapa usaha. Contohnya kita akan memberikan lesen laut dalam. Ya, kita akan cuba move sesetengah nelayan daripada zon A ke zon B kepada zon C untuk tangkapan laut dalam. Ya. Selain daripada itu, kita memupuk supaya pengusaha masuk kepada aquaculture. Ya, aquaculture ini mempunyai potensi yang sangat besar untuk menghasilkan ikan supaya kita boleh memenuhi, mengurangkan import bill daripada pengimportan ikan. Terdahulu pertanyaan dikemukakan Ahli Parlimen Tumpat, Datuk Cik Abdullah Matnawi ketika sesi soal lisan. Tambah timbalan menteri lagi, jumlah pengeluaran perikanan tangkapan marin pada 2018 adalah 1.47 tan metrik dengan jumlah nilai 11.385 juta ringgit berbanding tahun sebelumnya hanya 10.818 juta ringgit sahaja.